槟城警方宣布成功瓦解一个专门偷窃豪华房车的偷车集团，并把该集团的四名成员逮捕归案，起获了总值数百万令吉的45辆豪华房车。警方指出，这些车子都是报失的豪华轿车，匪党偷车后将引擎和车牌号码改头换面，然后重新兜售出去，赚取暴利。槟城总警长纳杜阿杜加话今天指出，警方为了追捕设于州内但是活跃于全国各地的偷车集团，成立了特别小组追查情报，突击匪党位于五级丁雅和大山脚的货仓，起获45辆包括宝马、马赛蒂、奥迪、Mini Cooper 等总值数百万令吉的豪华房车，逮捕3名年龄介于28至30岁的男子。警方两天前在突击彭亨关丹的一家店屋，起获了3辆丰田 Wildfire 轿车，再有一名男子落网，这些车子都是报失车辆。Suspek akan pecah pintu pagar automatik dan masuk ke dalam kawasan rumah dan curi motorcar tersebut. Pengadu. Ini banyakkan dia punya MO. Kita telah berjaya menemui beberapa kenderaan di satu bengkel yang terdapat di seberang Perai Tengah. Seberang Perai Tengah.Yang menjalankan operasi menukar nombor enjin dan chassis kepada kenderaan-kenderaan mewah yang telah dicuri oleh mereka di sekitar bukan di Pulau Pinang saja tapi di negara ini.警方指出，偷车集团改装轿车之后，以比市价低廉的价格转售出去。这些失车主要来自于槟城、霹雳、雪兰莪、吉隆坡、柔佛和彭亨，但是贼车改装之后却转销到全马各地。安迪七综合报道。